ah memang giring enak. Ha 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 ha. Kau ada ni? Town dekat. Town dekat mana dia ni? Me apa ya? Alu lagi me birthday kita ni nak berasa dia ada tagga kan dulu. Sen kau ada ni atau ni? Mai, Kanchukai, Dedui, Sulai, na, amma dah na, katit, yalu mage yalu. Ne, yang mana kita tu? Yang hamba dah amar asli abu yang, ne, yang ne, macam ni, kami ni suka kata hand me hamba lemba me pa, kita ringe lini kira. Ame mai yang apa? Sati kingin ne? Me, pergi ni? Oh no! Sali dia na? Tiada apa?